Hai, saya Nur Amalina binti Azman, berumur 24 tahun dan berasal daripada Pulau Pinang. Nada irama dan lagu bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Perlis dan kemudian melanjutkan pelajaran di UNISEL dalam jurusan TESOL. Kemudian saya merupakan pelajar tahun akhir di Fakulti Pendidikan dalam jurusan Pendidikan Awal Kanak-Kanak. Falsafah, usaha adalah kunci kejayaan. Never give up. Bye!